Assalamualaikum guys, bertemu lagi bersama saya Cikgu Najib dalam Science Live Production. So untuk video kali ni saya akan uh, cerita sikit tentang satu prinsip sains yang ada kita belajar dalam tingkatan 5 KSSM iaitu prinsip Pascal. So siapakah Pascal ini yang menyebabkan kita terpaksa belajar dalam buku teks ni? Nama dia terpahat dalam buku teks sains. Pascal adalah adalah salah satu saintis yang mengeluarkan prinsip yang kita panggil sebagai prinsip pascal. So, prinsip dia masih kita pakai sehingga kini. So, apa yang pascal ni cakap? Pascal ni dia bagi tahu bahawa aa, tekanan jika kita mengenakan tekanan kepada bendali, boleh jadi bendali itu adalah gas ataupun cecair dalam satu kawasan yang tertutup, maka tekanan tu adalah seragam untuk setiap bendali yang ada dalam kawasan tertutup itu, itu tadi. Sebagai contoh eh, kita ada satu botol air dan botol air ni kita isi penuh dengan air. Lepas tu kita tutup dia. Jadi tekanan yang dikenakan ke sini dan ke sini adalah sama, eh. Contohnya kalau dah penuh dalam botol ni air, kita bagi dia tekanan sikit, tekanan tu juga dirasai di bahagian sini, di bahagian sini, di bahagian sini, di semua permukaan kawasan yang tertutup itu tadi. Dia seperti peribahasa Melayu lah. Cubit peha kanan, peha kiri terasa sakit. Itu yang dimaksudkan oleh Pascal. Dalam bahasa Melayu dah lama dah ada kan. Cubit peha kanan, peha kiri pun terasa sakit dia. Lebih kurang macam itulah maksud dia. So, jom kita tengok. Apakah aplikasi Pascal dalam kehidupan kita? So, salah satu aplikasi Pascal dalam kehidupan seharian kita adalah alat di sebelah kanan cikgu ni dalam TV kat sebelah ni. Ini apa siapa dia? Siapa tahu? Apakah nama alat ni? Cuba teka. Lima saat. Lima. 4 3 2 1. Okey, alat ini kita panggil dia sebagai jack, eh. Jack hidrolik. Ha, jack hidrolik ni menggunakan prinsip Pascal untuk mengangkat beban yang lebih daripada daya yang dikenakan. Kita kenakan daya yang sedikit tetapi beban yang kita mampu angkat adalah lebih, eh. Mungkin 10 kali ganda ataupun lebih. Contohnya Kebanyakan jack hidrolik kereta yang ada dekat luar sana dia boleh mengangkat beban sehingga 3 tan eh sehingga 3 tan. So dalam konsep jack ni tadi dia gunakan bendali apa? Ada cecair ataupun gas? Cuba fikirkan. Cecair ataupun gas? 5 4 3 2 1. Yes. Cecair yang digunakan eh cecair yang digunakan sebagai bendali untuk jack hidrolik ni tadi. Sebab tu dipanggil hidrolik iaitu cecair. Eh? Menggunakan cecair. Ok, jom kita tengok sikit bagaimanakah jack hidrolik ini berfungsi. Eh? Kita tengok daripada awal lah. Ah. Jom. Ah. Oh, dia tak ada sound lah, Eh? Tak apa, bagus. So, dia cocok dekat situ. Dia punya batang tu untuk kita push down Jack tu tadi kan ha, So dia lebih kurang macam tu ha, Tu kita angkat tepang Pernah kan awak nampak macam ni Mekanik memang selalu buat macam ni Dia nak jack kereta kita naik atas Dia pam pam Sebenarnya dia pam apa tu Dia pam air lah eh. Dalam tu ada minyak dia Dia ada liquid dia Cecair yang digunakan So nampak tu kat dalam ha, So dia highlightkan dengan warna hijau lah ha, eh. Okay yang kat sini ni penting ni ha, Nampak kan eh, kat sini Kita dekat sini apa yang awak perlu faham Dalam Uh, prinsip Jack ni tadi dalam dunia yang nyata eh. Prinsip Jack ni tadi dia ada dua takungan cecair. Dua sistem takungan cecair. Tengok mouse cikgu dekat sini kan. Uh, yang ini kita panggil dia sebagai piston. Ada berapa piston? Dua piston. Yang ini adalah piston yang pertama. Eh, dan yang ini adalah piston yang kedua. So yang ini kita panggil dia sebagai piston dalam bahasa Melayu ombo eh ombo tapi cikgu lebih suka sebut piston lah ini adalah piston input di mana tangan kita yang akan bagi daya. Okey, yang ini pula adalah piston output iaitu piston yang boleh mengangkat beban, eh? Yang mana bebannya lebih besar. Sebab tu piston dia saiz besar sikit, eh? Ini adalah piston input. So dekat sini ada dua sistem takungan cecair yang cikgu cakap tadi. Tengok mouse cikgu. So ini adalah sistem takungan pada piston output eh, dalam ni. Tetapi dia dikelilingi oleh sistem takungan cecair yang berlainan. Yang ada dekat tepi ni, hijau cair. Kalau awak nampak ada warna hijau cair yang dekat luar daripada piston output ni tadi, ini kita panggil dia sebagai sistem uh, takungan simpanan lah, Eh. Uh, cecair yang simpanan ada di bahagian sini, yang hijau cair ni. Uh, so kita tengok dulu bagaimana dia berfungsi ya. Jom kita tengok. Okey. So kita tengok ah dia pam pam. Okay, mungkin tak clear kat sini. Kita bagi TV yang tegak sikit lah. ah, ha, ni dia. Okey eh. So kita nampak jelas sikit lah kat belakang cikgu ni. Ha ah, cikgu paparkan dia dekat papan hijau. So kita tengok eh. Macam mana dia berfungsi. Kita pam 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 dia. Dia boleh naikkan jack ni naik atas. Tempat tu jack tu naik atas. Okey kat sini awak kena faham. Dekat sini ada dua injap pada piston input eh, dua injap pada piston input. So kalau dekat sini awak tengok, kat sini dia ada cecair, dia sedang nak pump ke bawah. Eh? Dia bagi daya tu ke bawah, dia tarik piston jack tu ke bawah. Bila dia tarik ke bawah, cecair akan dimasukkan ke dalam uh, pipe penghubung ni. so dia masuk kat sini. So kalau awak nampak kat sini, ini dia punya injap ni sedang terbuka. Eh? Injap ni sedang, air, minta maaf, yang ini dia sedang tertutup. Yang ini dia sedang terbuka eh. So, so tengok. Ha, nah, nampak ni? Injap dia sedang terbuka. So bila injap ni terbuka, cecair tu akan masuk ke pipe penghubung ni dan pergi ke mana? Pergi ke sistem takungan piston output. So cecair dekat bahagian takungan yang sini akan bertambah. So kita tengok macam mana cecair tu masuk pula eh. Okey, bila dia nak tarik jack tu ke atas. So apa yang berlaku eh? Apa yang berlaku? Injap di sini tertutup. Eh, injap di sini tertutup. Tetapi injap di bahagian sini terbuka. So ini telah memberikan laluan ini telah memberikan laluan kepada sistem takungan yang utama ni tadi yang simpan banyak cecair untuk menghantar cecair pergi ke mana? Tengok anak bana tu. Ah ha, dia nak hantar pergi ke sini eh. Dia masuk dalam injap yang terbuka, masuk ke dalam piston input. Bila dah masuk dalam piston input, lepas tu dia pump ke bawah pula. Bila dia pump ke bawah, cecair tu tadi akan masuk ke bahagian pipe penghubung dan masuk ke dalam piston output. So macam tu lah. Sebab tu dia kena pump, pump, pump. Bila tujuan dia nak pump tu, dia nak masukkan cecair dalam piston output ni tadi. Ha, supaya piston output ni tertolak ke atas. Makin lama, makin lama dia tertolak ke atas. Cuba tengok eh, makin lama dia tolak ke atas. Aa, sebab sistem aa, takungan tadi semua telah dipindahkan. Air dalam takungan semua telah dipindahkan dalam silinder output ni tadi. Aa, sebab tu piston ni makin lama dia naik ke atas. Aa, so dia naik. Aa, ni. Kalau awak nampak, aa, nampak ni air kat luar ni makin lama makin kurang. Kat mana dia pergi? Aa, sebab dia telah dipam masuk ke dalam silinder output. Aa, eh? Itu bagaimana dia berfungsi lah. Ni tentang injap dia. Ini juga ada diceritakan di dalam buku teks lah. So nanti bagaimana bila dia nak turunkan kereta tu pula. So macam mana dia kena buat. So nanti kalau awak tengok mekanik eh. Cikgu cerita yang kehidupan sebenar kita. So nanti mekanik tu akan keluarkan batang besi tu. Dan masuk ke dalam salah satu, satu slot. Salah satu slot. Lepas tu dia pusing-pusing-pusing. So apa yang dia buat? Haa nampak tu. Ha, dia telah membuka injap. So air yang ada dalam silinder output tadi semua akan keluar. Tengok eh. Ha, ni dia dah ketatkan balik lah. Ha, tadi dia ini dia ketatkan balik ya. ha, sebab air tu dah kecil Ulang balik lah. Ya. Eh. Okey. Okey, kita tengok eh. Ya. Okey, tadi dia ada satu injap ni. Lepas tu dia dah putar-putar, injap ni akan terbuka. Bila injap ni terbuka, air yang ada dalam silinder output ni tadi, dia akan terkeluar masuk ke dalam uh, sistem takungan dia. Sistem simpanan cecair dia yang di bahagian luar tu tadi. Tengok eh. Ha, tu. Ha, nampak? Air yang ada dekat silinder output semua akan keluar masuk dalam sistem takungan dia balik. Yang dekat luar. Sebab tu air dekat luar ni untuk yang uh, di bahagian akhir eh, bila dia nak turunkan kereta. Ha, sebab tu lah air kat bahagian luar tu akan bertambah balik. Ha, sebab dia dah buka injap kat luar tu. Ha. So ini dalam kehidupan yang sebenar lah. Inilah yang berlaku. So ini juga ada diceritalah dalam buku teks. So ini yang digunakan lah dalam buku teks kalau awak tengok eh. Aa, kalau awak tengok kat situ dalam buku teks itulah gambar. Ha, apa tu kita panggil dia sebagai. Aa, ni. Aa, ni. adalah contoh prinsip Pascal lah yang digunakan. Aa, dia tekan 10 Newton saja, Dia tekan 10 Newton saja dalam satu kawasan yang tertutup. Aa, dalam kawasan yang tertutup ni dia ada cecair lah. Bila dia tekan 10 Newton kawasan luas permukaan dia dua saja, tetapi nak mengangkat beban yang besar dengan luas permukaan 100 boleh tak diangkat eh? Aa, kita tengok ha, berapakah daya yang boleh diangkat sehingga 500 newton padahal kita gunakan 10 newton saja, tapi beban yang boleh diangkat adalah 500 newton so inilah kegunaan eh, dalam sistem uh, hidrolik ni tadi uh, yang menggunakan prinsip pascal So, Cikgu awak uh, faham apa yang cuba cikgu sampaikan. So kalau awak ada uh, persoalan yang awak nak tanya cikgu, uh, boleh tanya cikgu dekat komen ataupun just WhatsApp cikgu pun boleh eh. Uh, sebab cikgu tak masuk lagi bab calculation. Cikgu just nak awak faham konsep dulu bagaimana jack hidrolik berfungsi menggunakan prinsip Pascal. Eh so itu yang awak kena faham dulu. Uh, lepas ni kita akan tengok bagaimana untuk calculate pemasalahan-pemasalahan yang timbul eh yang timbul dalam uh, konsep Pascal ni tadi. Okey. Sekian itu saja. Wabillahitaufik hidayah. Assalamualaikum. Jangan lupa like, komen dan juga share. Terima kasih.